saudara dan sus, dan dalam masa yang sama kita harus mengekalkan semangat, kesepaduan, semangat kerjasama, semangat hormat menghormati antara satu dengan yang lain. Untuk kita memastikan bahawa kita hidup dalam masyarakat akan senantiasa hidup dalam keadaan penuh harmoni. Terima kasih kepada semua agensi. Bukan sahaja mereka ini menjadi jawatan kuasa untuk memastikan kelancaran program ini, tetapi mereka menyumbang untuk membiayai perjalanan program ini. Ya Muhammad, untuk menggunting ribbon yang telah disediakan dengan kiraan 3, 2, 1. Dari sini kita berikan tepukan. Maka rasmilah sudah akan Dewan Rahmah Madani Daerah Lawas 2024. Alhamdulillah, anda sedang menyaksikan rancangan agama nombor 1 di Malaysia, semestinya Forum Perdana Ehwal Islam. Tidak kira di mana anda berada, timur, barat, utara, selatan, teman-teman kami di Republik Singapura, Brunei Darussalam, selatan Thailand, maupun di mana saja anda berada, terima kasih kerana terus menjadikan malam Jumaat anda sebagai malam ilmu satu keluarga. Malam ini saya tidak keseorangan. Saya bersama dengan rakan pengacara saya, Al-Fadhil Ustaz Imran Abdul Rahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Ustaz. Apa khabar, Ustaz? Alhamdulillah. Apa khabar semua bis kita di Lawas ini? Ini macam baru belajar cakap Lawas ni, ya? Baru petang tadi cakap Lawas. Baik, alhamdulillah. Apapun, kita bukan saja boleh ditonton di TV1, anda juga boleh tonton di Facebook Jakim maupun live streaming di rtmclick.gov.my. Saya Imran. Saya juga nak wawarkan Ustaz Hariri. Yeah. Forum Perdana Ehwal Islam malam ini adalah sempena Karnival Rahmah Madani 2024 di dataran tebingan sungai Kampung Datuk Kuala Lawas di Sarawak. Masya-Allah. Jadi kita hari ini berforum di tepian sungai dengan suasana udara yang begitu indah sekali, masya-Allah. Tapi saya difahamkan malam ni topik yang kita nak bincangkan sangat hebat. Topik apa tu, Ustaz Imran? Sebelum itu, Ustaz, saya nak bagi pantun dahulu. Wow. Untuk clue. Ada pantun. Untuk clue. Apa pantun tu? Baik, daerah Lawas Sempadan Sabah. Betul. Udang galah menu santapan. Sedap. Apa guna kita berbalah sehari ini? Marilah kita kukuhkan perpaduan. Masya Allah. Jadi itu antara sedikit teaser terhidup kita malam ini. Walau bagaimanapun, kita nak saksikan apakah topik perbincangan kita. Jom kita saksikan segmen Bingkisan. Tidak dilupakan guru saya yang berhormat Senator Dr. Zulkifli bin Hassan, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama. Terima kasih yang berhormat terbang ke Lawas malam ini. Tidak dilupakan kepada yang berhormat Datuk Dr. Haji Abdul Rahman bin Haji Ismail, Timbalan Menteri Permodenan Pertanian dan Pembangunan Wilayah 1 Sarawak. Tidak dilupakan yang berbahagia Datuk Haji Misnu bin Haji Taha yang dipertua Majlis Islam Sarawak, dan yang berbahagia Datin Hajah Jamilah binti Haji Said.
Tidak dilupakan kepada Dr. Haji Roslan bin Said, Timbalan Ketua Pengarah Operasi JAKIM, Datuk-Datuk, Datin-Datin, semua yang hadir, terutamanya yang teristimewa, rakyat masyarakat lawas. Apa khabar Biskita? Biskita sudah makan? Alhamdulillah, selamat, tak perlu belanja. Baik, kita bersama dengan tiga panelis. Di sebelah kiri, Pengarah Pusat Islam Universiti Malaysia Sabah yang berbahagia Dr. Sarif Abdul. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa istimewa di lawas ni Doktor? Macam-macam istimewa. Udang galah tidak dilupakan. Udang galah. Buayanya pun banyak. Masya Allah. Jangan, nanti kan melintas. Dan kita bersama dengan panelis forum perdana kesukaan ramai. Hari ini dia ada nama special. Zam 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 Ala Kazim. Dato' Ustaz Kazim Ilyas. Assalamualaikum Dato'. Waalaikumsalam warahmatullahi. Orang lawas nak dengar suara merdu Dato' Kazim lah, belanja satu lagu. Kita hidup tak lama, so buat apa gaduh-gaduh. Okay. Saat yang bahagia datang sekejap saja, namun dalam hatiku kasih sudah menjelma, meresap di jiwa raga. Cukup dah tu. Aduh, saya rasa macam terbuai-buai Dania. Dan melengkapkan formasi kita, Profesor Madya Datuk Dr. Izhar Arif Haji Muhammad Kasim, Timbalan Dekan Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya satu soalan. Ya. Datuk tadi datang ke lawas, saya difahamkan pertama naik kapal terbang daripada KLIA ke Miri. Daripada Miri naik ke lawas, naik Twin Otter. Apa pengalaman pertama naik Twin Otter? Alhamdulillah, pengalaman mengingati mati. Tapi dia gayat. Dia pegang saya je. Ya. Oh. Badan bukan main macam tu, gayat. Nasib baik Ustaz Kazim kat tepi. Dia duk peluh, berpeluh dia. Allah, sebab tu saya ambil jalan darat ikut Kota Kinabalu. Selamat. Baik, alhamdulillah kita nak bincang tajuk kita, perpaduan kunci keharmonian bersama panel kita. Baik, saya nak mulakan dengan Dr. Sarif terlebih dahulu lah. Tetapi bila lemak merdu, Ustaz Hariri lemak maneh, Ustaz Dr. Izhar. Daripada tak sama inilah bila digabungkan cantik. Wallahu a'lam. Masya-Allah. Mudah faham Datuk Kazim. Oh, ya. Daripada yang macam rupanya senang. Poin ceramah 5 jari je. Itu hebatnya orang lama bila berceramah dengan Datuk Izhar. Senyum bersama. Teringat lagi ke pusingan maut Twin Otter? Masih. Baik. Kalau kita kaitkan negara, kita akan bandingkan negara Islam Madinah. Nabi SAW pimpin Madinah, ada Yahudi, ada daripada Mekah, ada daripada orang asal Madinah. Tetapi dapat disatukan dan menguatkan kemajuan Madinah itu sendiri. Apa rahsia yang Nabi boleh membina negara Islam Madinah yang harmoni, Datuk? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ustaz Hariri, rakan-rakan panel, Datuk Seri, Datuk-Datuk, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Menariknya Nabi Muhammad itu menjadi contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Tuan-tuan, dalam bab kepimpinan ni kita nak rujuk siapa lagi dah? Tak ada lagi dah orang yang kita boleh rujuk. Siapa? Tak lain dan tak bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang kata, oh kita di Malaysia ini tak sama dengan Madinah. Hampir sama kalau kita nak lihat. Cuma sana tu dah lama orang Arab. Sekarang ni kalau kita pergi Madinah, orang Arab ni musim orang nak pergi haji. Pergi Mekah orang Arab, pergi Madinah orang Arab. Zaman Nabi tak. Zaman Nabi ni tuan-tuan perempuan mempunyai banyak dia punya etnik masa tu. Bila Nabi masuk dalam tu ada orang Islam. Dalam orang Islam pula ada dua pula kaum dia. Ada daripada Ansar, ada daripada Muhajir. Dalam tu pula ada orang Yahudi. Yahudi pula ada banyak. Masya Allah. Tiga yang masyhur, pertama Qainuqa, An-Nadhir dan Quraizah. Tiga.
Kemudian bayangkan tuan-tuan perempuan, dalam tu pula ada orang Kristian, ada orang Nasrani, ada orang macam-macam. Tetapi Nabi boleh membina sebuah negara yang hebat. Itu sebabnya kita hari ini mengambil semangat madani. Malaysia madani. Malaysia yang mempunyai masyarakat yang pelbagai, agama yang pelbagai, tapi kita boleh bersatu. Macam contohlah tadi di Sarawak kan. Kalau kita pergi Kuching lain perangainya. Bila sampai di sini, lah, aku dengar suara macam Sabah abang aku. Ya, aku boleh cakap Sabah. Ya, bukan aku cakap tipu. Ini memang betul-betul Sabah aku ni. Ya, naik tadi aku dah lupa kemarin. Tapi bayangkan tuan-tuan perempuan, bila sampai, apa istimewanya Nabi SAW? Keistimewaannya, pertama, Nabi tahu manusia ni dia tak boleh lari daripada perjanjian. Ini disebut oleh Dr. Said Ramadan Al-Buti. Dia kata apa? Apa yang Nabi buat? Dia buat wasiqatul Madinah. Dia panggil piagam Madinah. Sebab manusia ni macam mana pun dia punya agama, macam mana pun dia punya bahasa, macam mana pun dia punya perwatakan kaum, mereka akan berpegang dengan janji. Maka Nabi buat wasiqatul Madinah. Bila kita duduk dalam ramai-ramai macam kita di Sarawak, macam kita di Malaysia, kita dah bersepakat hurriyatul aqidah al-Islam. Hurriyatul aqidah al-Islam. Di Malaysia ini bebas. Yang beragama Islam akan terus berpegang dengan agama Islam. Tetapi adakah kita boleh paksa orang agama Buddha untuk masuk Islam? Tak boleh. Boleh tak kita paksa orang yang beragama Hindu untuk masuk Islam? Tak boleh. Tetapi kita mengajarkan contoh yang terbaik dalam Islam. Tengok hebatnya. Ini ada dalam piagam Madinah. Yang kedua ada istiqlal. Lizimatul maliyah. Kita ada orang bagi apa? Yalah kalau orang datang daripada luar negara. Orang Amerika datang, orang UK datang. Mereka akan ambil visa. Jadi ini dah berlaku zaman Nabi SAW. Nombor tiga. At-ta'awun fi himayatul daulah. Orang yang ada di Madinah itu, dia bergabung untuk naikkan Madinah Al-Munawarah. Walaupun dia bukan beragama Islam. Kalau kita hari ini di Malaysia, saya baru ni, tuan-tuan perempuan, baru balik daripada Algeria, urusan rasmi kerajaan. Algeria, kemudian Morocco, kemudian Spain. Dan sambil-sambil itu singgahlah Barcelona sikit-sikit, transit saja. Yeah. Tapi nak bagi tahu, apabila orang Islam bergaduh sesama sendiri, Algeria dengan Morocco dekat. Macam Sabah dengan Sarawak. Tetapi tuan-tuan, saya tak boleh nak naik kereta daripada Algeria ke Morocco, tak boleh. Border tutup. Nak naik kapal terbang daripada Morocco ke Algeria tak boleh. Saya kena naik kapal terbang lain pula. Ada macam-macam kapal terbang, tapi semuanya panjang cerita. Saya kena pergi ke Paris, Paris masuk ke Tunisia, Tunisia baru masuk ke Morocco. Apa cerita bang? Macam nak masuk ke Sarawak, tapi saya kena pusing, gata masuk Brunei dulu, lepas tu Brunei masuk Thailand, Thailand masuk pula. Apa ni? Sebab apa? Sebab bergaduh sesama sendiri. Tetapi Alhamdulillah, bila saya duduk kat Algeria, orang Algeria, dia kata apa? Dia kata, aku respect Malaysia. Sebab di Malaysia ini, agama dah berbeza-beza. Kemudian pada masa yang sama, dia punya etnik berbeza-beza. Mereka boleh bersatu padu untuk membangunkan negara. Tengok hebat. Dan yang terakhir, al-munasahah bil khair. Kita boleh saling, orang kata, memberi nasihat antara satu sama lain. Walaupun agama yang berbeza, tetapi boleh bersatu dalam memberi nasihat, menjadikan pemimpin hari ini peka terhadap kepimpinan negara. Wallahu a'lam bishawab. Kita pegang log kepimpinan negara, itulah kunci keharmonian dalam masyarakat kita. Baik. Dan lidah lagi tergigit, apa pula suami isteri, buang yang keruh, ambil yang jernih, baru teguh peribadi. Teng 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 teng. Itulah jawapan dia. Kalau kita tidak pandai nak menghormati pendapat orang, macam mana orang nak hormat pendapat kita? Ada setengah orang dengar nasihat pun tak nak, sedangkan dia baca Quran. Watawasaw bil haqqi watawasaw bisah. Nak dengar nasihat pun tak nak, dia mempunyai sifat ego. Bagaimana nak jadi elok kalau kita tidak mempunyai sifat untuk berlapang dada? Yang kedua, kita kena pandai untuk mengawal perselisihan itu. Perselisihan pendapat. Mempunyai pendapat yang berbeza itu bagus kadang-kadang.
sebab mempunyai idea yang bernas, idea yang lain, idea yang baharu. Kadang-kadang kita tak boleh berada pada kedudukan idea yang sama. Bila ada orang yang berfikir lebih daripada luar kotak, maka kadang-kadang daripada situ kita nampak kehebatan dia, kita nampak kebaikan dia. Bila kita meraihkan orang, insya-Allah kita dapat. Yang ketiga, tuan-tuan yang saya hormati, yang kita kena faham, boleh kita ini berbeza pendapat, bertekaklah. Tapi macam yang doktor sebutkan tadi, dalam mesyuarat. Dalam mesyuarat kau belasahlah, pompah, ambil satu keputusan. Apa yang terbaik dari mesyuarat kita? Bila dah dapat keputusan, laksanakan keputusan. Jangan kita ini bila dah habis meeting, dah ada kesepakatan, daripada luar duk berjalan, duk bercakap. Ayah ni yang tak nak ni, inna ankaral aswat la sautul amir. Cakap pepek. Macam baum dalam sangkar, pepek. Kan? Jadi ini yang kita tak nak. Dalam mesyuarat kau diam, bila meeting kau diam, tapi bila dah habis, ini yang merosakkan perpaduan kita. Dia takkan jadi elok kalau kita ini, tuan-tuan, depan diam, tapi di belakang kita rosakkan masyarakat. Kita hasut lagi. Sepatutnya, apa keputusan, kita ambil tindakan bersama. Keputusan bersama, pegang sama-sama. InsyaAllah, lama-lama elok. Tetapi sayang, tuan-tuan, kadang-kadang kita tidak mahu tunduk kepada kebenaran. Kita tidak mahu mengalah kepada yang ramai. Kita tidak mahu berada dalam kesepakatan. Akhirnya kita akan jadi rosak. Sebab itulah Islam mengajar semayang berjamaah. Dia ada imam, dia ada makmum dan sebagainya. Maka bila kita menjaga solat berjamaah, begitulah dalam keadaan kita hidup masyarakat. Dalam saf yang sama, imam menjaga makmum. Jangan dibaca ayat panjang sangat, jangan baca ayat pendek sangat. Makmum juga ikut tu imam. Kalau dia salah, tegur. Macam mana? Imam pula bila dah salah, okeylah. Kadang-kadang imam langsung tak nak dengar. Bila makmum tegur, subhanallah, bismillahirrahmanirrahim, subhanallah, udah dua kali dah. Bismillahirrahmanirrahim, subhanallah. Mungkin kain dia terkoyak. Dan dia pula, bismillahirrahmanirrahim, apa yang salahnya? Ya Allah, subhanallah. Lalah dia kalih ke belakang. Apa? Ah, sudah, ini parah ni, tuan-tuan. Sebab itu, bila ada budaya nasihat menasihati, insyaAllah jadi elok. Jadi tuan-tuan, kami di atas pentas ni pun belum tentu semua elok, belum tentu semua betul. Kalau tuan-tuan nasihat kami, itu juga bagus. Kami nasihat tuan-tuan, itu juga bagus. Alangkah cantiknya hidup dalam keadaan saling menasihati. Wallahu'ala. Allahu Akbar. Itulah yang dikehendaki. Kalau semua lapang dada, saling nasihat menasihati. Baik, betul Sari. Kita sebut tentang tegur-menegur, nasihat-menasihati. Dalam Quran Surah Al-An'am ayat 108, Allah Ta'ala memberi teguran. Jangan kamu memaki, menjela sembahan orang lain melainkan selain daripada Allah. Kerana mereka akan membalas dengan cara memaki Allah yang melampau-lampau. Apa itipati dalam ayat ini yang boleh kita belajar dalam keharmonian negara kita? Silakan, Doktor. Terima kasih, moderator. Ya, memang Allah menyebut dalam surah Al-An'am, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullahu 'adwan bighairi 'ilm. Jangan kamu cela Tuhan orang-orang yang menyuruh selain daripada Allah. Nanti dia akan mencela melampau-lampau pula Allah tanpa pengetahuan dia. Kenapa Allah Subhanahu wa taala larang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam selepas itu jangan cela Tuhan agama orang? Sedangkan umat Islam diperintahkan untuk berdakwah mempamerkan keelokan Islam. Seolah-olah macam kontradik. Sebenarnya tidak. Walaupun Islam mewajibkan umatnya berdakwah mempamerkan keelokan agama Islam, tapi ada caranya. Bukan sampai yang akhirnya mengganggu keharmonian. Sebab kalau cela Tuhan orang lain, orang itu akan marah. Sebab Tuhan ini benda besar. Kan? Sebab itu sekarang bukan kata orang cela Allah itu dalam bentuk perkataan. Orang letak macam baru-baru ni isu stokin lah, selipar lah,
memang umat Islam akan marah. Sama juga kalau agama lain kita buat demikian. Kerana itu Allah perintahkan umat Islam untuk mempamerkan keelokan Islam ini tidak semestinya dalam bentuk yang kita berdialog ketuhanan ini. Tidak. Kan? Tapi dakwah yang sebenarnya yang kita boleh pamerkan, Allah nak jadikan kita ini kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, jadi umat terbaik. Macam kami di Lawas ni. Kan? 50-50 lah antara masyarakat Islam dengan bukan Islam. Jadi macam mana kita boleh menjaga keharmonian yang ada pada hari ini? Dalam masa yang sama kita mempamerkan keelokan Islam. Alhamdulillah kalau kita lihat masyarakat Islam di sini, tengok macam Lawas ni kan? Kampung Kuala Lawas. Di sini pun Kuala Lawas ni ada kampung Pemukat, ni kampung Datuk. Seberang tu, kampung seberang kan? Kampung Masjid. Alhamdulillah kemajuan yang ada. Jadi orang bila tengok, umat Islam pun mementingkan kemajuan. Tidak lekehlah kita. Tapi kalau umat Islam ini berdialog agama macam mana pun, tapi pendidikannya terbelakang. Penagihan dadahnya merekalah juara. Masalah sosial rumah tangga, dialah juara. Cakap apa pun orang akan tak nampak. Yang orang nampak, apa yang kita buat. Sebab itulah kata Hasan Al-Basri, kan, i'tabirun nas bi'af'alihim la bi'aqwalihim. Uji manusia itu dengan perbuatannya, bukan cakap dia. Kan, apa yang dibuat itu lebih berkesan daripada percakapan. Jadi insyaAllah, negeri Sarawak setakat ini tidak ada masalah. Untuk itu majlis dengan hormat yang menjemput silakan sekali lagi yang berhormat Dato' Amar diiringi yang berhormat Kepala Menteri Jabatan Perdana Menteri Dato' Kazim Ilyas. Seterusnya adalah majlis penyampaian cenderamata daripada ketua-ketua masyarakat dan ketua-ketua kaum. Silakan penyampaian kepada Yang Muhammad Dato' Amar.